Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, salam sejahtera, selamat petang. Uh, saya ingin uh, membuat uh, sedikit uh, uh, pendahan mengenai keadaan nasib atlet uh, dalam hal sukan ini. Uh, tadi saya berucap dalam Dewa Rakyat berbahas tentang bajet dan uh, saya menyentuh tentang isu yang disebut oleh uh, Akhbar Harian Metro uh, pada 26 24 Ogos 2025 yang lalu yang menyebutkan mengenai atlet ini uh, poket mereka ini bocor. Ini merujuk kepada uh, para atlet kita yang masih lagi menjadi atlet, yang masih lagi berkhidmat untuk uh, negara, uh, masih lagi ke peringkat sukan antarabangsa di peringkat dunia. Tetapi sebenarnya mereka ni uh, berada di bawah pendapatan yang miskin. Mereka ni masih lagi uh, uh, Mungkin kalau kita boleh sebut B40 ataupun mungkin bawah pada B40 uh, Apa yang disebut oleh Harian Metro ini Merujuk kepada suatu dapatan AKPK Yang dikeluarkan, kajian yang dikeluarkan oleh agensi kaunseling dan pengurusan kredit uh, Mengeluarkan uh, lima rumusan daripada kajian mereka Pertama, daripada kajian mereka buat uh, AKPK mendapati 88% atlet pelapis Tidak ada pekerjaan tetap dan bergantung sepenuhnya kepada wang hadiah yang mereka dapat Itu pun kalau mereka menang Kalau mereka tak menang, dia kalah, dia tak dapat apa Ataupun juga bergantung kepada tajaan yang bersifat sementara Jadi kalau habis tempoh tajaan Maka habislah pendapatan dia Dan kalau dia masuk pertandingan, dia tak menang Maka dia tak dapat apa-apa <tuh> Dan apa yang disebut inilah 88% atlet pelapis ya. mana atlet-atlet yang muda yang sepatutnya mereka ni lah yang digroom menjadi atlet uh, profesional pada masa akan datang Jadi kalau di peringkat awal pun mereka sudah tidak uh, mampu untuk survive uh, Ataupun untuk uh, mewujudkan ruang ekonomi yang lebih stabil Bagaimana mereka nak menjadi atlet profesional dan akhirnya impaknya kepada negara uh, Kita tak akan dapat atlet yang berkualiti yang boleh sustain, yang boleh bertahan sehingga ke hujung karier mereka yang kedua dapatan AKPK ialah uh, 33% daripada atlet ini tidak ada saving. Dan nilainya 33% tu tidak ada saving sekurang-kurangnya seribu. Maknanya kalau 100 orang atlet, 33 orang ada duit tak sampai seribu dalam akaun bank. Uh, jadi ini satu perkara yang sangat mengejutkan kita. Uh, orang yang bawa grab pun mungkin akaun dia lebih banyak baki akaun lebih banyak daripada atlet kita yang yang masih lagi berkhidmat sebenarnya atlet kita ni berkhidmat untuk negara sebab mereka ni mengorbankan sebahagian besar daripada hidup mereka ni untuk mengharumkan nama negara di peringkat uh, Asia di peringkat antarabangsa jadi ini perkara yang kita perlu hargai mereka sebenarnya yang ketiga uh, AKPK juga mendedahkan 55% atlet ini tidak ada perlindungan insurans jadi kalau berlaku apa-apa kepada mereka ni mereka ni suka risikonya tinggi uh, high risk. Kalau berlaku apa-apa kemalangan, na'uzubillah kecacatan ataupun kematian itu lebih uh, lebih parah Minta simpang. Tetapi separuh lebih pada separuh tidak ada apa-apa pelindungan insurans. Jadi ini sepatutnya saya harap pihak kerajaan khususnya pihak KBS mungkin boleh berfikir sesuatu boleh menyediakan suatu skim khusus uh, insurans yang kerajaan carum untuk para atlet ni bila dia dilantik saja sebagai atlet negara di bawah KBS sepatutnya dengan datang sekali dengan pakej insurans pakej takaful yang keempat KPK mendedahkan uh, atlet-atlet ni menghadapi tekanan sosial dan keuangan. Uh, ramai atlet yang tidak ada elaun tetap kurang sokongan keluarga, lemah dalam pengurusan keuangan. Ini tak nafi juga lah. Ada juga kelemahan di peringkat atlet. Tapi atlet ni harus diberi didikan cara mengurus keuangan financial uh, management. <coughs> yang kelima ialah uh, dapatan IKPK mendedahkan ya, kebanyakan atlet-atlet ini boleh berhadapan dengan risiko kehilangan sumber rezeki yang sangat tinggi. Uh, kecederaan ataupun penurunan prestasi boleh menyebabkan hilang punca pendapatan secara serta-merta. Ada yang terpaksa pinjam duit, ada yang terpaksa menangguh rawatan di hospital, ada yang terpaksa jual barang pribadi. Kita dah baca kisah tentang Khalid Jamlus, uh, legenda bola sepak negara, yang terpaksa jual kasut emas. Ini satu benda yang kita baca tu sayu, tapi apa tindakan susulan? Apa uh, perancangan yang kemasa panjang supaya tidak berulang berulang lagi? Dan kalau kita telusuri, mungkin ke tengah masyarakat, mungkin ramai lagi lah atlet-atlet uh, uh, yang Pernah mengharumkan nama negara Dan yang sekarang ni sedang mengharumkan nama negara Ramai yang tidak ada pendapatan yang baik Maka sebab itu saya menggesa supaya Kerajaan memberi perhatian yang serius khususnya KBS Apatah lagi dalam tempoh kita masih lagi uh, Menyediakan bajet 2026 dan Untuk jangka masa panjang 5 tahun Dalam RMK13 ini mesti dimasukkan Ini telah saya sebut sebelum ini dan saya ulang balik pada hari ini dan uh, juga kalau boleh saya cadangkan supaya kerajaan uh, berusaha untuk mewujudkan suatu skim usahawan sukan Mungkin boleh kerjasama dengan kementerian usahawan uh, Kerana merujuk uh, usahawan sukan ini merujuk kepada usahawan-usahawan dalam bidang kesukanan Para atlet itu sendiri pun mereka boleh menjadi usahawan kalau Kalau dibenarkan dan kalau ada ruang diberikan dana awal Uh, diberikan uh, geran, diberikan pelbagai ruang-ruang yang ada Sebab uh, sukan ini kosnya tinggi uh, Atlet ini barang-barang sukan yang nak dibeli ini kita faham kosnya tinggi Kita pergi tengok dekat kedai pun kos dia mahal Apatah lagi kalau barang yang berjanama yang berkualiti Dan daripada apa yang ditetahkan ini Nampaknya atlet sukan ini dalam negara kita Bukan satu kerjaya yang mempunyai pendapatan yang yang tetap <tuh> Kalau boleh dijadikan atlet suka ini sebagai satu kerjaya yang ada pendapatan dengan tidaklah bermaksud kita tidak melihat kepada bidang-bidang lain tidak kebetulan saya dalam portfolio perikatan nasional memberi tugas sebagai portfolio sukan dan belia dan sukan jadi perlu diberi perhatian supaya atlet ni jadi satu kerjaya yang ada income yang siapa-siapa nak masuk dalam bidang kesukanan atlet ni mereka tak perlu fikir tentang hal uh, pendapatan mereka dan apa yang akan jadi setelah mereka bersara daripada bidang sukan. Jadi perkara ini penting untuk kerajaan lihat dengan lebih uh, tegas khususnya pihak KBS supaya uh, kita dapat hargai pengorbanan para atlet yang berjuang bermati-matian menghabiskan segala-galanya untuk mengharumkan nama negara tapi setelah nama negara kita harum siapa yang tengok soal kebajikan mereka? Itulah uh, concern ataupun perhatian yang ingin saya berikan dalam sidang media pada petang ini. Itu saja. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, masih.